Saya tahu kamu pernah pergi ke perhimpunan yang sudah diadakan, macam Bersih, Antilinas dan juga Himpunan Kebangkitan Rakyat baru-baru ini. Kamu telah hadir bersama mereka yang lain untuk membantah dan menyuarakan rasa tidak puas hati. Kejayaan kita hampir dicapai. Hanya 1% usaha yang perlu dilakukan. Kenapa saya sangat pasti? Sebab di kawasan luar bandar, Pakatan Rakyat cuma kalah tipis sahaja ketika pilihan raya umum lalu. Dan dalam pilihan raya kali ini, kita hanya perlukan sedikit kelebihan. 15,000 undian di kawasan luar bandar untuk menangi 9 kerusi di Sarawak. 25,000 undian di kawasan luar bandar untuk menangi 10 kerusi di Sabah. Dan 30,000 undian di kawasan luar bandar untuk menangi 100 kerusi di Semenanjung Malaysia. Pendek kata, kelebihan 70,000 undian ini dari kawasan luar bandar akan menentukan siapa yang akan mengawal Putrajaya. Jadi, apa yang anda boleh lakukan? Senang sahaja. Pergi hubungi atau jumpa keluarga anda yang tinggal di kawasan luar bandar dan maklumkan perkara yang sebenar kepada mereka. Anda di sini tahu perkara sebenar dan apa yang telah berlaku. Tetapi, keluarga di luar bandar dipengaruhi cerita media-media perdana. Jika anda maklumkan perkara sebenar kepada mereka, ertinya anda telah memainkan peranan besar dalam membantu Pakatan Rakyat. Setiap orang yang anda maklumkan membawa 1 undi tambahan. Sekarang ini, mungkin anda rasa tidak berdaya untuk membuat apa-apa seorang diri. Tapi jangan risau. Kini ada seramai 100,000 orang yang turut berusaha seperti anda. 100,000 orang bersama anda untuk sebarkan harapan dalam jiwa mereka. Dan 100,000 orang bersama anda membawa perubahan di Malaysia. Anda di jalan yang lurus. Kejayaan sudah tiba. Mari kita hubungi keluarga dan kenalan untuk sebarkan harapan perubahan hari ini.